Jerry, kita pergi sana. Jom. Apa yang menarik di sini tau? Jerry, Jerry. Mari sini tengok. Sop kambing meletup ni. Meletup. Kedai siapa ni? Ha? Wow, sop kambing meletup. Best ni. Kak order satu. Sop kambing meletup. Set. Ah, set. Okey. Harga dia RM15. Okey, sekali telur dadar, ulam-ulam, nasi putih, sop kambing. Bernilai RM15. Bolehlah kak ambil yang ni kak. Wow! Sekejapnya kak. Petik jari je kak boleh siapkan. Wow! Nice ni. Amazing. Amazing eh. Nice ni. Yes. Jom, jom. Jom. Awak boleh bawa kan tak? Boleh bawa kan untuk saya? Saya pegang pistol. Kalau boleh saya tembak awak. Okey? Ha, jangan bergerak, jangan bergerak. Okey, okey. Okey, go, go. Go sana. Go. Jom. Jangan bergerak. Hantar cepat, hantar cepat. Jangan bergerak. Hai, kenapa yang ni lambat-lambat ni? Eh, slow motion ni. Come on lah, come on. Sini, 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 sini. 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 Thank you, thank you. Thank you. Nah, saya pulangkan pistol balik. Hai, assalamualaikum dan selamat malam. Apa khabar korang semua? Okey, saya Arif D bersama dengan Mr. Labu dan juga dengan Jerry di Uptown Santai Setia Alam. Okey, sekarang ni saya berada di Sop Kambing Meletup. Pasti meletup. Wow, wow, wow. Pow, pow, meletup. Meletup macam tu eh. Beuh, dahsyat. Mantap. Nice. Nice. Ya. Kali ini kita akan cuba merasai kenikmatan bersama dengan Sop Kambing Meletup. Satu set ni bernilai RM15 sahaja. Okey, sekiranya untuk dapatkan sop kambing sahaja bernilai RM10 sahaja. Okey, kejap lagi kita tengok shot di mana sop kambing ni eh. Yes. Di atas meja saya ni. Ya, yeah, wow. Mr. Labu nak rasa, cuba rasa dulu. Bismillah, bismillah, bismillah. Ada gangguan sikit. Telefon bunyi. Gangguan apa? Jadi pengguna. Jadi pengguna. Oh, pun berbunyi. Okey, tak apalah, tak apalah. Sekarang ni Mr. Labu pun tengah dalam untuk jawabkan mesej ke atau WhatsApp ke, di dalam telefon Mr. Labu. Dan kali ini saya dan juga Jerry, ya Jerry sangat-sangat happy pada malam ini ya. Ya, sangat-sangat happy pada malam ini. Hai, arigato, hai. Okey, jom kita makan dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, rasanya not bad. Dan Arif D pun rasa macam terkejut juga dengan rasanya sop kambing ni. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nice, nice. Nice, nice. Saya cuba makan nasi sekali ya dengan sup kambing. Dengan adanya sambal, kicap, timun. Okey, lepas tu dengan apa ni? Apa nama ni? Alamak. Ini nama ni. Kacang pis ya? Kacang pis ya? Lebih kurang macam tu lah. And, malumlah saya tak pandai memasak sangat. Kan? Tapi tak apalah, saya pun cuba belajar apa belajar memasak kan. Akan datang, mana tahu kan. Okey, so dengan ada telur sekali. Wow, sedap kak. Sop kambing meletup. Kak, saya nak tanya kak lah. Okey, apa rahsia kak? Sop kambing meletup ni sedap kak? Rahsia dia? Rahsia. Rahsia dia? Resepi ibu. Okey kak. Okey, tadi saya dah tahu harga RM15. Okey, kalau yang untuk sop kambing saja, berapa harga dia? RM10 je.
harganya RM10 saja. Jadi korang boleh datang beramai-ramai kat kawasan Tasik Alam, cuba merasai kenikmatan bersama dengan sup kambing meletup. Sup kambing meletup. Okey. Bye bye. Assalamualaikum dan selamat malam.